Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. So, terima kasih kerana sekali lagi bersama kami di channel Blaster Mania ya. Okey, buat apa yang patut buat iaitu subscribe channel kami sekarang kalau anda baru saja mengikuti channel kami. Dan sebelum saya mulakan perkenalkan apa model yang ada pada hari ini, memang saya nak bagi tahu ada lagi giveaway ya, giveaway. So, kalau nak tahu giveaway-nya apa, pastikan anda tonton sampai akhir ya. Tonton sampai akhir. Jom kita mulakan giveaway. Giveaway pula. Jom kita mulakan unboxingnya sekarang. Okay, so ini dia. So model kita pada hari ini kosong. Tak ada apa-apa. Tulisan langsung kosong, tak ada apa. So ini dah consider packing baru mereka lah. Sebenarnya kotaknya sama, cuma dah tak ada printing. Sebenarnya ni adalah scar daripada brand Moyu, M-O-Y-U lah, Moyu lah, tapi dia kosong lah di sini. Apapun, kita lihat apa yang ada di dalam. Ha. So, ada user menu satu, dia tulis Scar L lah. So, dah lama lah tak buat review untuk Scar ni. So, kali ni kita ada Moyu Scar. So, adalah dia punya penerangan sikit lah macam mana nak masukkan bateri, macam mana nak masukkan gel ball, macam mana nak pasang dia punya silencer ataupun dia punya fresh finder, semua tu. Okay. Dan seterusnya, wow, banyak barang dia bagi. So, kita keluarkan yang paling penting dulu. Alright, yang ni, cermin mata keselamatan lah. Kena pakai sentiasa dalam permainan dan di kawasan permainan. Ini yang paling penting lah. Lepas tu, dia bagi dummy lah, dummy scope lah, dummy scope yang ala-ala aircock ni. Okay, plastik lah ni, plastik. Lepas tu dia ada bagi laser lah ni, laser, laser satu. Banyak ah dia punya accessories, macam Punisher pula. Ada bagi flash hider, tapi flash hider ni menarik sikit sebab dia macam ni, nampak tak? Dia ada thread, thread ni aluminium. Boleh kunci terus, bukan pasang saja, ni boleh kunci ketat. Selain daripada tu, ada lagi vertical grip lah. Vertical grip, oh, banyak lah dia bagi. Dan tak lain tak bukan, Mac. So, Mac ala-ala M4 punya Mac. Dan kita punya hero pada hari ini. So, Moyu Scar L yang ni adalah MK16 lah. MK16. Nampak permukaan dia licin, cantik. Oh, dan di sini memang besi lah nampak. Inner tak nampak lah. Apa lagi? Ha, dia bagi bateri 7.4W. Bateri 7.4W. Ada gel ball 7 ke 8 mm. Ada dalam 2500 biji. Apa lagi? Ada charger untuk bateri. Ada screwdriver. Asal lah dia bagi screwdriver, mesti ada guna ni. Screwdriver satu. Ada satu pack accessories lah. Okay, nanti kita tengok apa yang di dalam ni. Jom kita tukar angle dan kita teruskan selepas ini. Okay, so ini apa yang kita ada. Huh, macam-macam ada lah. Ada apa? Mazohead, ada vertical grip, ada laser, ada scope. Dan ini dalam pack tu lah. Pack kecil accessories tu. Dia ada bagi yang ni ya, T-piece. Tak sure kenapa, maybe dia selalu sangkut ke apalah. So dia bagi, anda ambil lah. Ada masalah, buka, tukar. Dan dia ada bagi yang ni, charging board. Artinya yang ni, anda masukkan belah kiri ataupun kanan. Dan dia ada satu skru lah. Selepas anda masukkan yang ni, anda kena kuncikan. Ikatkan skru daripada sebelah yang lain tu lah. Dia anda masukkan di sini.
Anda masukkan di sini, lepas tu anda kena ikatkan skru ni sebelah sini. Nampak? Ataupun anda nak masukkan di sebelah sini, anda ikatkanlah skru dari sebelah sini. Okay, that's why dia bagi screwdriver siap-siap. Alright, dan ada dua yang ni, dua screw dengan nut yang ni sebenarnya untuk ni lah, untuk vertical grip yang ni. So anda kena pasanglah kat sini. Alright ya. So apa lagi yang dia bagi? Okay, saya rasa kita saya pasang dulu, lepas tu kita jumpa balik. A few moments later. Alright, so saya dah pasangkan muzzle, dah pasangkan laser, handle, charging handle, scope, dan itulah. Yang belum pasang adalah battery. So sekarang saya nak pasangkan battery. So di sini kalau anda lihat, dia memang dah lipat macam ni. Kalau anda nak pasangkan battery kan, anda kena bukakan lipatan yang ni. Dan kali ni dia nampak cantik lah, kemas je, sebab dia punya wire untuk battery dia simpan cantik macam ni. Ha, macam ni tutup, kalau nak buka lipatan ni tekan, ha, macam ni. Nampak? So battery dia tersembunyi ataupun di bahagian belakang ni. Artinya dia punya pastok punya plate ni lah. You nampak ni satu pin kan? Okay, pin ni anda kena tekan dia sikit lah. Anda kena cucuk dia keluar, tolak daripada sebelah sini. Ha, keluarkan pin dia, keluarkan pin, tarik, baru anda boleh buka yang ni. Dan bateri dia di bahagian dalam bat tu lah. Bateri yang dia bagi 7.4 watt. So masukkan bateri. Nah, ada ruang yang cukup, agak cukup besar lah sini. Alright, tutup balik dan masukkan pin ni semula. Okay, macam tu je. So kita try tengok sama ada dia ada Mac Prime ke tak ada. Okay, so kalau macam ni safe, nak tembak memang tak boleh. Kalau satu ni dia semi, lemah je 7.4. ini auto. Alright, kita try tarik charging ya. Tengok ada tak Mac Prime. Tak ada. Dan kalau tarik charging apa akan jadi? Oh, ni buka. Dia bagi anda lihat motor dia. So, motor gearbox dia macam yang Jingming punya. Jingming J8 yang dulu punya lah. Color biasa macam ni. Tapi dia memang tak bagi Mac Prime lah. Okay. So, kita lihat secara detail lah sikit. Okay. Muzzle dia. Muzzle daripada nylon. Tapi dia punya outer barrel tu macam besi lah ataupun metal, kerana time saya ikatkan yang ni kan, dia memang metal bahagian ni. Okay, yang lain memang nylon lah, memang nylon. Okay, ada laser. So laser saya pasangkan kat sini ataupun anda nak pasangkan kat sini. Charging anda boleh letak di sebelah sini ataupun sebelah sini, sama je. Ini saya ikatkan satu, so anda boleh pegang macam ni. Memang finishing cantik. Scope ni memang dummy. Memang dummy. Tak boleh nak adjust ke apa. Memang plastik dummy. So ada tulisan MK16 MODO. Okay. Dia punya map pun cantik. Dia punya finishing memang licin lah. Finishing memang licin. Okay. Ada sling point kat sini. Dan di sini tempat anda boleh foldkan dia lah. Fold dan unfold. Dan di sini juga anda boleh adjust dia punya kepanjangan bat ni. Tekan, boleh adjust. Okay, boleh adjust. Dan di sini juga boleh ikatkan sling lagi. Sebelah sini memang agak sama. Ini tipu lah, tak boleh. Tak boleh nak putar, cuma boleh putarkan sebelah ini saja. Dan macam ni. Cuma satu lah saya perasan, dia punya mag release lah. Ini mag release, untuk releasekan mag. Ketat, ketat betul, tengok. Tak boleh tekan pun. Ha, baru boleh. Mungkin dah lama-lama sikit, dia dah kurang ketatnya lah. Sekarang memang ketat gila lah. Okay, jom sekarang kita ukur dengan timbang lah keseluruhan berat dia berapa, termasuk aksesori-aksesori semua ni kan. Okay, 1988 1987, hampir 2 kilo. Consider berat lah juga. Hampir 2 kilo. Dan
jumlah kepanjangan dia termasuk muzzle. Termasuk muzzle 74 cm. 74 cm dengan hampir 2 kg. Perasaan di tangan consider okey dengan banyak accessories kan. Cuma performance tak sure lagi, dan satu isu yang saya dapati sekarang, mag release dia ketat. Okey, kita pergi kepada close up. Selepas close up nanti kita test dia punya performance. Okay, so kita dah sampai di sini untuk test FPS. Sekarang saya dah reload Mac ni kepada menggunakan jailbore 7-8mm jailbore jenis Meteor daripada Samurai ya. So anda tekan, dia pecah, tak bahaya ya. Alright, kita masukkan kepada Mac. Masukkan kepada Mac pula. Masukkan kepada blaster, dan disebabkan dia tak ada Mac Prime, kita kena shoot dulu lah. Alright, so kita dah ready. Kita mulakan dengan semi lah. Macam tak berapa konsisten. Tak apa, kita try dengan auto pula. Alright, so dapat lemah dia. Lihat average yang saya boleh nampak di sini 130 140 ke 150 sahaja. Okey, ada yang pecah tu tak kira. So memang that's why lah saya dengar bunyi dia pun macam lemah, tapi maybe yang ni disebabkan oleh dia punya spring lah lemah. Kalau ikutkan rupa dah okey, accessory pun banyak, cuma FPS ni dia rendah sikit. Okay, kita jumpa balik di belah dalam. Okay, so anda dah lihat performance dia tadi ya. Performance macam kurang memuaskan sebab 140-150 sahaja. Tak adalah tinggi sangat, tetapi saya rasa memang bolehlah anda upgradekan model yang ni. Memang boleh upgrade punya sebab tengok pun ala-ala Genic punya gearbox kan. So memang kalau Genic punya gearbox memang macam-macam lah anda boleh buat, sebab dia punya body dah consider cantik. Tengok e-chain dia smooth. Okay, e-chain smooth. Dan kalau anda memang suka scar, memang inilah. Dan dia punya accessories memang banyak lah dia bagi. So consider dah cukup lah. Cuma perlu upgradekan sikit lah dia punya performance tu. Tukarkan lah spring yang lebih kuat kalau anda nak FPS yang lebih hebat lah. Okay, so bagi saya walaupun dia punya FPS tu lemah sikit, tapi kalau daripada segi pembuatan dia memang dah consider cukup cantik lah. Alright, so kita mula pula dengan giveaway. Sama, 1000 like dalam video ini, dalam seminggu kita bagi giveaway. Comment nak di bahagian bawah, dan kalau anda berminat untuk dapatkan model ni, tengok description di bawah ada website kami, anda boleh tengok. Dan kalau anda baru saja mengikuti channel yang ni, jangan lupa untuk tekan subscribe dan butang loceng supaya anda mendapat notifikasinya. Okey, dalam seminggu dapat like seminggu, dalam 1000 like kita buat giveaway bagi model Moyu Scar H yang ni. Scar L ke Scar H ya? Lupalah. Scar L, sorry. Alright. So kalau anda nak, tekanlah button like sekarang dan juga komen. Komen nak, NAK nak. Alright, itu sahaja daripada saya. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.